Alright, makasih Ines. Masih ga? Bang, nak order condo? Silakan bang. Bang, nak order chicken ice cream? Apa ni stek ni? Bila makan di keluar sah. Kak nak order ice cream kelapa satu? Okay, siap. Kak, saya nak order nasi ayam penyet satu. Kak nak order tom yum goong satu. Kak nak order baby pancake, cim bakar. Kak nak order apam balik bang Sawan. Nak order shawarma. Kak nak order burger satu. Bang nak order sausage thai, wasap. Bakso. Bang nak order cabang satu. Betul. Bang nak order kerang bakar. Tomo. Kak nak order milk tea boba. Kak, saya nak order miam papau. Mana order? Dessert kat sini ada juga. Ada crepe durian. Bang, nak order ayam gunting? Oh, ada jeruk. Nak order nasi kamok? Nasi kamok?